ni benda apa pula ni eh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Sihat. Ni dah bersyar dah masuk-masuk. Halo, dah password wifi? Amboi, amboi. Salam pun belum lagi dah minta password wifi eh? Sekejap eh, maklum buka app. Nah, scan sini. Wah, app apa ni maklum? Astro Fiber punya app. Jap, kalau ada pakai wifi banyak mana sekalipun, tak kacau wifi orang lain. Lah, siapa pula datang tu? Wah, canggih ni Manong eh. Wifi pun boleh asyik-asyik sekarang.